Aje macam agak, macam mehe ada degaku. Aje tu je degaku tu cuci je cua kena cila ya rumah kena cua se bocila ni jenah se payuan. Oh, aja bakal ni je degaku tu lumia tu cuci ni jangan cua nampang ah kena dan ah cua cuma kena cila. Kata nampak kaya jual jual. Baik, situ lu tu cerita situ kata cua payah tu nampak kuda dia kuda kuda naya. I agak ini macam mereka tanggaku, itu cakap nak cila ya umak. Nara kisah kita dari sana tu, oh itu lekari kiri cakap nak cila ya umak. Lagu ayat cakap sih kasih sengan, sih nusu tua sih cua cuyu nasi kasih sengan tua kena cila ya umak. Ibu cakap gua meja tuju, nih jom ayat cakap umak kena cila, ayat cakap kita situ. Ulang kemalang tu cakap kuda kuda nak cari siapa naya. 原住民学生若105学年度的话，我是没有记错，是856位原住民的学生哦，占全国的大概第二高啦。然后我们的校长呢，就是一直很 care 说，我们原住民学生好不容易来读美好的时候，一定要好好的让他安心的留下来读书。那我们想要说，我们原住民的文化的元素一定要建构出来。 Sekali cua lega kui macam mereka ah situ agak cari sian pada luntuan ban arwah itu. Sekali juga kui jaga warung tu, ni jangan cua kena cila ya rumah kekatua, maka kui jaga cua kena cila ya kena cari sianan. Sekali cua nama tu cua kuda kudan, amak timar ni mada tiaduku, ulah kemulang tua pacugan, kekatua orang pijawilin tu si kuda ayam. 很少有学校就是从把文化带到学校里面，因为毕竟这是一个大学，然后大学几乎拜让比较多，然后就是平地人比较多，然后我们会觉得我们很骄傲，因为他们因为这个学校重视我们原住民的文化，让我们能够看见我们自己，然后再次的认同我们自己。这是台湾族吗？对啊，是台湾族。那对石板屋的了解够不够？你觉得？ 太多哎，我没有住山上。<笑>所以有石板屋可以让你更了解。对啊，可以自己比较更认识一点。这个就跟家里县的西多，人没一多一处，哎，多你种个就跟那起来有五毛，他对种那么个可以种，比那可以种多点高粱那个家里县，多是跟啷个那个多点个古达古丹，那个古竹古啊，点些爷爷，这个就在瓦工那就西多多，哎，就是把沙瓦摆上，我来点个木两个把这个。